bakal menyanyikan sebuah lagu yang memang Abang Isi minat. Argeli. Eh, Argeli pula. Argeli. I believe I can fly. Yeah. Tapi bila cakap I believe I can fly ni, bila fly-fly ni mesti kita berkaitkan dengan super-superhero lah. Yes. Kalau Hafiz diberi peluang untuk jadi superhero, Hafiz nak jadi superhero apa? Hafiz nak jadi kumpulan Fantastic Four. Fantastic Four? Yes. Yang rambut boleh panjang punya, macam mana? Kita pun tinggal 4 orang kan? Aha. Dan setiap kita orang ada kuasa dan kekuatan masing-masing. Aha. Macam Hafiz, apa? Macam Hafiz, Hafiz rasa... tak tahu lah nama dia. Saya rasa Hafiz boleh jadi yang ada api tu. Sebab Hafiz memang berapi, betul tak? Jadi apa lagi berkat tu bukan untuk Hafiz. Terima kasih bang. Okey. Dan lagu kedua Hafiz pada malam ni, Hafiz nak dedikasikan lagu ini untuk semua penonton yang ada di dewan ini dan mahupun penonton yang di rumah. Terutama sekali ibu Hafiz yang tercinta, yang selalu bagi semangat, motivasi, sokongan dan kasih sayang kepada Hafiz selama ini. I believe I can fly for you, Mom. Achieve.
Assalamualaikum, Hafiz.